Hai YouTube, saya Sean daripada Plaster Mania. Okey, kita berjumpa kembali pada hari ini. Kalau anda baru saja mengikuti channel kami, pastikan anda subscribe kepada channel kami ya. So, di channel ni kami akan membawakan semua ataupun banyak blaster ataupun gel blaster, gel soft yang ada di pasaran. Dan hari ini memang kita nak unbox lagi satu model yang consider baru. So, ini dia. Okay, daripada brand Sima. Sima lagi, sebelum ni dah unbox satu sebiji sama kotak dia. Yang modelnya JD001. So memang takkan kita nak unbox 001 lagi kan. Hari ini adalah 002. So JD002. Jom kita lihat apa beza 001 dengan 002. Dengan kata ada lagi 003, 004, 005 lah. Tak apa, kita tengok satu-satu ya, slow-slow. Alright, hari ni JD002. So, ni sebelum ni ada 001 dan 2. Yang 001 secara ketaranya, perbezaannya adalah pada handguard dengan barrel ni lah. Yang pendek, 001 tu pendek. Yang ini 002 ni panjang. Dan juga butt dia lain. Okay, kita keluarkan seketul terus macam ni. Tak ada apa dah dengan Mac. So, cermin mata keselamatan ini penting. Kena pakai sentiasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Tempat simpan botol, simpan gel ni tak penting lah. Gel ball 1 pack, 10,000 biji. Ada bateri 7.4 volt dengan charger. Charger. Okay, dah tak ada apa. User menu. Dia ajar cara macam mana nak pasang butt, macam mana nak pasang Mac, macam mana nak masukkan gel ball. Alright, itu je. Okay, kotak kita letak tepi. Memang kita tak nak tengok kotak walaupun nama unboxing. Unbox. Okay, so JD001. Oh, saya suka butt dia ni. Sebab dia punya bentuk lain sikit lah. Dan adalah corak-corak, pattern-pattern sikit ni. Nampak macam menarik lah. Okay. Dibuat daripada nylon. Memang full benda ni nylon. Nylon. Dia ada bagi dua iron sight yang saya suka panggil M point. Okay. Inner barrel daripada aluminium. Aluminium ataupun alloy nak inner barrel. Outer ni macam besi ni. Dia sejuk. Metal. Outer daripada metal. Inner daripada aluminium dan handguard daripada nylon. Okay. Oh, cantik. So, ini dia punya dust cover. Boleh nampak dia punya gearbox kit warna orange. Dia warna macam dia punya muzzle head dengan dia punya trigger. Ha, dalam orange, memang orange. Dia punya gearbox casing lah. Gearbox casing warna orange. Okay, nampak menarik. Okay. Dan memang part ni boleh adjust lah. Adjustable. Anda tekan sebelah sini untuk adjustkan dia. Dan dia memang tak boleh keluar lah. Dia sangkut. Kalau anda nak keluarkan dia, kalau nak adjust, anda tekan ke atas. Kalau nak keluarkan dia terus untuk masukkan bateri, tolak ke bawah. Ha, macam tu. Nampak tak? Nak adjust, tekan yang ni ke atas. So anda boleh adjust. Kalau nak keluarkan terus, tolak ke bawah. Kalau tak ada function macam ni kan, biasa kita tarik sini je. Macam Genai ke, LDT, HK416 ke, ataupun model-model lain, kita tarik je. Ini dia panjang, so dia boleh macam ni. Mudah sikit. Okay, kita masukkan bateri. Seperti biasa, masukkan bateri dahulu. Oh, ini pun pendek. Sekejap lah, intai sikit. Ah, yes. Dia sampai di sini sahaja. Dia sampai di sini sahaja. Tetapi ruangan di belakang ni banyak lah. So, dia boleh simpan. Dan ini dummy ke tak? Tak. Dummy. Sepatutnya ni boleh buka ni. Tapi ini boleh gerak sahaja. Dia tak boleh buka. Okay. Pasangkan bateri dulu. Disebabkan ruangan belakang ni adalah consider besar. So, bolehlah sorok-sorokkan dia. Okay. Masukkan bateri. Kena adjust betul-betul lah. Nanti terkepik pula bateri tu. Okay.
Boleh habiskan tak? Tak boleh. Kalau dah masukkan bateri, sebab tadi kan ada excess ataupun lebihan wire, dia tak boleh nak sampai ujung. Okay, kita dengar sikit dia punya fire. So, kalau safe, kalau safe memang tak boleh tekan. Semi. Lancar, memang lancar. Setiap saya, setiap kali saya pegang trigger ni, dia memang shoot terus, lancar lah. Auto. Okay, cantik bunyi dia. Jom kita lihat close up, lepas tu kita buat FPS testing ya. Okay, perasaan di tangan memang best sebab nylon dia memang licin. Licin lah. Okay, dia punya inner barrel memang aluminium. Ini dia punya muzzle head ataupun flash hider daripada nylon juga, tapi warna orange lah. Kalau anda tak suka, anda boleh apa lah, spray hitamkan dia. So memang jenis yang putar macam ni. Okay, kita tengok sikit dia punya outer tu. Ha ni. Ush, ha ni. Nampak? Inner barrel daripada aluminium warna merah, cantik. Kotor tak? Okay, masukkan balik. Ni memang anti-clockwise punya lah. Okay, jom. Ha, ni outer daripada besi ya. Okay, ini cantik. Ha, ni ada siap dia punya iron sight. Ha, ni licin, smooth. Ni siap dia ada bagi attachment kat tepi, kiri kanan dengan bawah. Atas pun memang ada. Okay, so ni memang nylon. Dia ada perasaan kasar-kasar sikit, tapi tak adalah teruk sangat dia punya kasar tu perasaan. Masih lagi dia macam texture ni kasar, tapi kalau anda pegang dia licin. Texture je kasar. Okay. Oh, ada Mac Prime. Dengar, saya tarik ni ada Mac Prime. Alright, baguslah ada Mac Prime. Mac dia release, tekan button. Okay, Mac dia jenis yang sama, saya rasa sama dengan yang 001 punya. Dia punya grip ni design dia line sikit, tapi memang sedap bila dipegang. Ni pun satu lagi iron sight yang saya tak pandai dia iron sight jenis apa, tapi nampak macam menarik lah. Boleh adjust kiri kanan, dia boleh pergi kiri dan kanan sikit. Nampak. So button ni tak ada apa. Siap ada bagi sling point yang metal, dengan belakang boleh bagi QD sling juga kalau anda nak. Okay, adjust tekannya ni, boleh tarik. Okay, kalau nak keluarkan semua, tarik ke bawah, boleh terus sampai ujung. Okay, ni ada rubber sikit kat belakang. Dia cuma lapisan rubber lah, nampak dia satu lapisan saja, tapi memang sedap lah. Perasaan macam tayar pula. Okay, sebelah sini. Ini pun boleh gantung sesuatu kot. Alright, tak ada tulisan kat badan. Okay, siap. So kita timbang total berat dia berapa. Rasa macam agak berat juga sebab ada perasaan lenguh sikit kat tangan tu. Sekilo lebih lah. Tak sampai 2 kilo. Ha, nampak? 1.8 kilo. 1.8 kilo. 1.8 kilo dengan kepanjangan. Saya pendekkan sikit lah ni lah. Dengan total kepanjangan around dalam 80 cm. Selepas saya tolak ni sikit, sebab sekarang dapat 82 cm. Kalau tolak sikit 80 cm lah. 1.8 kilo, 80 cm. Consider agak panjang, tetapi memang nampak cantik lah, match. Okay, jom kita masukkan jailbore. Kita test FPS pula. So memang tak lain tak bukan, jailbore yang kami gunakan ini adalah size 7 ke 8 mm. Ini adalah jailbore, anda kena panggil dia jailbore, bukan bearing, bukan BB, bukan pallet. Ini jailbore, tekan pecah, dia tak bahaya. Okay, tempat masuk jailbore di sini, tarik di sini. Jenis yang saya tak berapa nak suka, tapi ini ada cover, so consider okay lah.
Reload, reload, reload. Masukkan jabo, masukkan jabo. Okey, okey. Penuh dah. Oh, banyak sangat. So, keluarkan sikit. Alright. So, masukkan sini. Mr. Chrono. Sudah sedia, Mr. Chrono? Kena kerja, ha, Mr. Chrono. Okey. Mana cermin mata? Okey. Cermin mata keselamatan. Banyak yang tanya, saya beli di mana iForce yang ni? Ini barang bagus ni. Kena beli daripada luar negara. Right, kena pakai cermin mata keselamatan dulu. Set. Okay, ready, kosong. So, disebabkan dia ada Mac Prime, so kita kena prime-prime dia dulu. So, banyak yang tanya, Mac Prime tu apa? Mac Prime sebenarnya, kalau anda dah masukkan reload, artinya Mac yang baru, dia ada satu tube sebenarnya. Tube tu masih kosong lagi. So, di bawah ada motor, dia akan menolak jailbore yang baru tu naik pelan-pelan. Kalau anda reload saja, anda tekan trigger, dia memang kosong. Kena masa dalam 2-3 saat lah baru dia akan naik, baru jailbore keluar. Kalau ada Mac Prime, anda siap dah prime dah, dia dah siap-siap. Tunggu dah di chamber sini dah jailbore tu. So, artinya kita kata preload dia lah. Siap load. Kalau tekan saja, dia dah keluar macam tu. Jom kita test. Alright, so sebab tadi dia kering di sini, dia punya inner kering, yang saya tembak tu semua pecah. So sekarang dah okey, jom kita try. Tengok FPS dia berapa. Oh, pecah juga. 179, rata-rata tu pecah. 159, lemah je. 154, lemahnya. Betul ke? 160. 149, 176, lemahnya tak sampai 200. Okay, kita try auto pula. Okay, disebabkan bateri yang saya guna tu 7.4, so dia dapat rate of fire 10 biji lah satu saat, dapat dalam 190. So rasanya lah average lah, dapat lah 200 fps. Okay, saya dah lupa dah JD001 tu berapa. Tetapi macam slow sikit lah. Ya, memang rasa macam slow sikit. Tapi itu slow tak slow pasal spring lah. Okay, tanggalkan cermin mata keselamatan dulu. Kalau anda nak upgrade model ni, memang boleh lah. Sebab brand Sima, memang anda boleh upgrade spring. Nak kuat-kuat, padu-padu, semua boleh. Alright, so jangan risau pasal FPS rendah. Sebab saya tengok banyak yang di antara anda semua ni, time nak cari blaster, terutama yang baru saja mengikuti sukan gel blaster ni, anda memang tak tengok design, tak tengok pengeluar, tak check part mana yang banyak ke apa. Anda cuma nak FPS. Bro, mana FPS yang paling tinggi? Saya nak model tu. Mana yang paling tinggi? FPS yang tinggi tak menunjukkan blaster tu hebat. Dan banyak lagi yang memang out of box disebabkan ada peraturan tertentu oleh pengeluar di China. Mereka tak boleh nak buat tinggi-tinggi, terutama macam company yang popular macam JM, Jingming. Mereka memang dah nak follow peraturan kerajaan mereka lah. Dia punya FPS memang agak rendah, 200 ataupun kurang sikit. Dan dia punya part, body part dia memang dia mengelakkan sebanyak yang mungkin untuk menggunakan nylon dan tidak menggunakan metal. Sebab memang ada isu lah daripada kerajaan mereka. Ada peraturan-peraturan tertentu yang kena follow. So, pasal yang ni dia punya FPS rendah, jangan risau, anda boleh upgrade. Dan kalau nak ikutkan, apa yang anda perlu lihat adalah part upgrade dia banyak ke tak. Kena tengok brand lah, brand Sima memang patut ada lah. Dan juga design dia, dan juga finishing dia, dia punya body ni cantik ke tak. Itu yang penting sebenarnya. Bukan kata, oh ini 200 je, tak nak lah, aku nak beli yang brand ABC tu 250 out of box, saya nak beli yang tu, itu lebih bagus. Tak boleh cakap macam tu ya. So anda akan faham lah selepas anda menceburi lebih lama dalam permainan ini. So okay, kita bagi rating. Rating bagi 8 markah lah untuk yang ni. Nanti 8 markah. Dan
Kepada anda semua yang baru saja mengikuti channel kami, bolehlah subscribe sekarang dengan tekan button loceng tu sekali lah, supaya apa-apa upload ataupun update daripada kami, notifikasi akan anda dapat daripada YouTube. Okay, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye.